Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Hari ini hari Khamis pukul 8.5 minit kita mulakan kelas kimia tingkatan 5. So kita akan belajar topik 2 carbon compound dan bermula daripada ester. Tapi sebelum kita start dengan ester, kita kena tahu sebenarnya ester adalah hasil daripada esterification, iaitu dia punya reaktan antara alkohol dengan carboxylic acid. Okay, so kita start dengan general formula of ester, di mana formula dia CnH2n plus 1 COO CmH2m plus 1. So di sini kita akan nampak ada dua unknown, N dan M. Kalau kita tengok dalam gambar ni, okey, sebab dia adalah dia adalah esterification antara carboxylic acid, yang ni adalah carboxylic acid eh, C double bond O, yang R ni adalah yang CH2 ke CH3 ke C2H4, R tu yang depan dia, lepas tu COOH ni eh, ini C double bond O OH, ini adalah carboxylic acid. Dia bertindak balas, dia react dengan alkohol, di mana dia adalah R. R ni adalah yang C2H5 ke C3H7 ke OH. Okay, so dia ambil OH daripada carboxylic acid dan ambil H daripada alkohol. Okay, so dia jadi water dan dia bergabung di sini eh. O ni bergabung di C ni. OR ni. So OR ni, OR ni dia akan bergabung dengan C. So dia jadi C double bond O OR. Siapa yang tak nampak screen? Angkat tangan. Kamu kena pinkan presentation saya. Kalau dekat handphone, kamu kena pinkan presentation saya. Kamu kena, kalau pakai handphone, kamu kena pinkan presentation. So dia ada kat sini, ada kena sini pin, boleh pin kat sini ya, boleh pin kalau handphone. iPad pun pergi juga lah dekat tu pin kan. Saya tak pasti sangat lah, saya rasa macam tu juga. Okay, saya ulang eh. Okay, saya ulang balik. Kalau yang sama je keluar masuk balik. Okay. So kalau ester dia adalah tindak balas antara carboxylic acid dengan alkohol. Ulang balik, carboxylic acid dengan alkohol. Kan kita belajar carboxylic acid, boleh tak bagi saya contoh carboxylic acid? Boleh tak bagi saya contoh carboxylic acid? Ethanoic acid, okay, very good. So ethanoic acid apa formula dia, boleh tak beritahu saya formula dia apa? Formula untuk ethanoic acid. Oh, itu methanoic acid. Ethanoic acid, CH3COH. Okay, very good. Okay, saya pakai pen. Pen saya. Tak ada pen. Siapa tadi? Aisyah dah dapat tengok balik tak? Ni screen. Boleh tengok screen tak? Okay, so CH3 COO, kenapa COO? Sebab satu double bond, satu lagi tak double bond dengan O. Okay, bagi saya contoh alkohol, etanol, korang dah bosan. Okay, so formula untuk etanol, propanol lah, okay, formula untuk propanol C. Propanol, propanol. Saya nak propanol. Formula untuk propanol. Bagi saya formula, tolong. C3, very good. H7. OH. Okay. So, saya kamu tengok eh. Ini adalah propanol. Okay. So,
daripada OH daripada etanoic acid dan H daripada alkohol akan bergabung jadi water. Okey, akan jadi water. Okey. Okey, dia akan jadi water. Lepas tu yang ni akan bergabung eh. So yang ini saya tunggu kamu silent je. Mute, mute, mute. Siapa yang baru masuk mute kan tolong. Yasmin Nazira, tolong, tolong mute kan. Okay, so tadi OH daripada ethanol acid dan H daripada propanol akan jadi water. Lepas tu, yang ini. Okay, CH3CO ni. Okay, dia akan bergabung dengan yang ni, CH3. Yang ni dia akan bergabung. Tapi O dia ni, O dia ni akan berada di sini. C ni adalah O. Lepas tu kamu ambil je C3H7 ni. So dia jadilah gabungan Allah. Gabungan ni adalah nama dia ester. So ini adalah kumpulan ester. Okay, so nama dia adalah kamu ambil daripada alkohol, propil. Okay, lepas tu daripada asid adalah etanoat. Okay, boleh tak ni? Ya, O tu daripada alkohol ni, ha, O ni. Okay, so maksudnya OH dia dengan H daripada alkohol pergi jadi water. So yang lain tu bergabung balik jadi ester. Okay, itu masuk gambar ni. Ni masuk gambar ni. Eh? Tapi dia buat R. R ni adalah general formula je. Maksudnya yang rantaian panjang. Okay, so tempat itu N ni. So formula dia, dia tak lengkap ni. So formula dia CnH2n plus 1. Okay. So formula dia adalah water kena sebut tapi water kena sebut lah. Tak sebut lah. Itu dalam reaction kena sebut lah. Okay. So formula dia adalah CnH2n plus 1. Siapa pakai mikrofon tolong. COO. Okay. Ini datang daripada carboxylic acid. Datang daripada carboxylic acid. Lepas tu CO. Sorry. COO. Lepas tu CM. H2M plus 1. Okay. Yang ni datang daripada alkohol. Okay. So kalau dia punya N dia start dengan mana? N start dengan di mana N start dengan kosong. Kenapa N start dengan kosong? Kenapa N start dengan kosong? Sebab dia dah ada satu C tu. Yang ni ha, dah ada satu C kat sini. Kalau N dia kosong, dia ada satu C. So, start dengan methanoic acid eh. Sebab dia adalah daripada carboxylic acid. Yang ni, depan ni. Yang depan ni datang daripada carboxylic acid. Yang belakang ni datang daripada alkohol. So, sebab alkohol dia ada satu. So, kita start dengan satu, dua, tiga, dot, dot, dot. So, ini formula yang penuh dia. So, CnH2n plus 1, COO, CmH2n plus 1, where N start from 0, 1, 2, or M equal 1, 2, 3. Okay, formula ni okay tak? Saya nak tanya balik. Saya nak tanya balik eh. Yang saya tak bulatkan ni, yang saya bulatkan ni, dia datang dari mana? Ha, ni datang dari mana ni?
Okay, very good. Dia datang daripada alkohol. Ni start daripada alkohol. Kalau yang lakar ni, yang ni start that, dia datang dari mana? Karbosilik. Karbosilik acid. Okay, very good. Okay, so itu masuk ke formula dia. Okay, so jadilah ester. Okay. So esterification adalah reaction, ni ayat dia adalah carboxylic acid react with alcohol to produce ester and water. Ah. So the functional group is carboxylic group. So carboxylic group adalah C double bond 69. Okay. Kenapa ni? Salah betul lah. 69. Ni namanya apa yang kita plan tak jadi eh. This is very annoying thing. Very annoying. Allah Akbar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. So sini adalah esterification. Carboxylic acid react alcohol to produce ester and water. The functional group of ester is carboxylic. So carboxylic ni yang benda ni. C double bond O O. Kalau nak tulis dalam macam perkataan dia akan jadi macam ni eh. So functional group dia. Functional group dia. Senggang C O O ni. So nama dia adalah carboxylic. Eh. Functional group dia. So kalau nampak je C double bond OO itu adalah ester. Okay. Anis Izzati tak payah pakai kamera. I don't know what happened tonight. This is not a good thing. It's a very good thing. Okay. Okay, setakat ni okay. So sekarang ni Allah Akbar. Kenapa dah malam ni macam ni? Tension ya. Okay. Okay, itu adalah carboxylic group eh. Okay. So, naming of ester. So, naming of ester consists of two parts. The name of alcohol and followed by acid part. Okay, walaupun gambar dia acid tu rupa dia, kalau walaupun dia punya ni kan acid dulu, tapi nama dia adalah alcohol dulu. Dia akan jadi alkyl group. Okay, contohnya ethanoic acid tambah methanol. So nama dia adalah jadi methyl ethanoate. Okay. Okay, so kalau saya bagi nama lain eh, saya bagi nama lain. Saya buat propanoic acid. Okay, react dengan etanol. Boleh tak kamu beritahu saya nama ester dia apa? Okay, ingat eh, nama dia start dengan alkohol. Belakang dia adalah acid. Okay, very good. So, dia adalah ethyl propanoate. Very good. And water. Okay. Very good, eh. Okay, kalau saya bagi dia formula, kamu boleh tak bagi nama dia? Okay, contohnya saya bagi formula dia.
adalah okey, hasil dia adalah okey, bagi saya nama dia. Bagi saya nama ester ni. Okay, very good. Ramai jawab betul. Very good. Okay, so you have to know the name of the alcohol and the carboxylic acid. So, carboxylic acid dia adalah ethanoic acid. Very good. Lepas tu, dia punya alcohol adalah pentanol. Sebab tu kamu namakan dia pentil. Sorry. Pentil ethanoic. Okay, very good. Eh, pentil ethanoic. Okay, so very good. Okay, can you tell me the name of this ester? CH3COOH, CH3CH2OH. Lepas tu dia produce CH3COO, CH2CH3 plus H2O. What is the name of the ester produced? Okay, very good, very good. Okay, nama dia adalah dia ethyl lah. Dia ethyl sebab alkohol dia adalah etanol. Dah ada lah, dah ada jawapan. Okay, so dia etanol. Lepas tu ni ada ethanoic acid, so dia jadi ethanoic. Okay. Maksudnya kamu alert lah. Okay. So macam ni juga, kalau metanoic acid kahwin dengan etanol, dia react dengan etanol, dia jadi ethyl methanoic plus water. Kenapa dia terpecah-pecah kamu? Alisha nampak pecah-pecah, yang lain nampak pecah-pecah ke? Alisha? Tak kan, dia internet kot. Okay. So sekarang ni nama boleh nama? Sekarang ni, daripada nama kepada structure. Okey. Daripada nama kepada structure molekul. Macam mana nak tunjuk gambar ni? Kamu tak tunjuk ke? Okey, saya kena tunjuklah. So methyl methanoate. Okey, methyl methanoate. Okey. So kita nak methyl. So kita tengok apa dulu? Kalau nak tunjuk structure, kita nak kita tengok alkohol ke kita tengok carboxylic acid? Okey. Methyl methanoate. Methyl methanoate, methanoate. Okey. So start dengan carboxylic acid. So tengok belakang dulu. So ini M dia METHA, met. Met maksudnya 1C. So kalau methanoic acid dia HCOO. Betul tak? HCOO. So methyl adalah 1C. So C1H3. Ha, ini adalah ester. Kenapa dia macam pelik ni? Kenapa dia macam pelik ni? Dia tak ada C kat depan sebab N dia start dengan kosong kan? Sebab dah ada 1C dah kat situ. Very good eh. So N dia start dengan kosong. So H dia 1 je lah. Okay, so kalau tadi methyl methanoate, pentil propanoate. Okay, cuba buat untuk buat pentil propanoate. Cuba buat pentil propanoate. Okay, siapa boleh buat pentil propanoate? Okay, cuba buat, cuba buat. C2H5COO CH C pentil, pentil. Pentil bukan C3. Okay,
Hana tu salah. N CH3 COO C5. Okay, very good. And Husna, Husna C3 je pahal tu. Alisha Akila C, bukan 12 eh, 11 eh. Alisha Izati betul, eh, Izati pun salah. Hanatika betul. Eh, oh my, oh my. Kenapa ada OH ni? Alia, Alia salah. Alia salah. Ini, ini, ini. Alia ni salah. Sebab dia dah ada O kat sini dah. So, tak payah OH kat belakang ni. Okay. So, yang ni betul. Nabila betul. Liana Sofia betul. Karina betul. Hani Afifa betul. Okay, very good. Very good. Okay. Okay, very good. Okay, so saya nampak jawapan dia. Okay, so cara dia adalah, nama dia adalah pentil propanoat kan? Pentil propanoat. So, kita start dari belakang dulu kan? Okay, so pentil propanoat. Okay, propanoat maksudnya ada 3C. Kalau 3C, N dia start dengan nombor 1, 2, 3. Tak ada kosong kan? So, kosong, 1, 2. So, dia adalah C2H5COO. Ini adalah untuk propanoat. Pentil pula, 5C dia. Okay, dia ada 5C dia. So, jadi C5H11. Tak perlu letak OH dah kat belakang sebab dia dah gunakan tadi untuk jadi water kan? Sebab O dah dekat depan dah. Ni. So, ini adalah jawapan yang betul. So, ini adalah bahagian asid. Okay, C2H5CO dan OC5H11 adalah bahagian alkohol. Siapa? Mas Mira tak faham lagi. Okay, Mas Mira, apa yang kau tak faham? Setakat ni. Tak, sebab sekarang ni saya nak tahu nama dia je. Kalau buat equation baru... kita tambah H2O eh, Izzati. Kenapa 11? Sebab pentil ni daripada pentil ni daripada pentanol. Okay. Pentanol formula dia adalah C5H11OH. Okay. Sebab itulah C5H11. Propanoic ni datang daripada propanoic acid. Okay, so propanoic acid adalah C2H5COOH. So, ya OH yang belakang ni macam Sofi cakap, dia jadi water ni. Ha. Yang OH ni dah hilang jadi water. H dengan OH ni. Okay. Eh, macam tu lah. Macam tu lah tadi aku dah beritahu dah. Mas Mira, Mas Mira kena fokus. Mira. Okay, tengok balik ni. Saya tak suka kalau benda ni berlaku. Okay. Okay. So kalau kita tengok ni, so pentil propanoid. Okay, so propanoid datang daripada asid karbosilik kan? Karbosilik asid. Dan pentil daripada pentanol. Okay. Next adalah kena buat ni salah eja ni eh. Propil etanoid. Macam mana nak buat propil etanoid? Okay, Mas. Kamu tengok fokus ni. Fokus ni, Mas. Okay, eh? Propil etanoid. Mas saja jawab, propil tu
datang daripada alkohol. Boleh tak beritahu nama, boleh tak beritahu formula untuk propanol? Propyl ethanoate. Okey. So propyl tu daripada propanol. Bagi saya formula untuk alkohol. Eh, mas saja. Ada banyak mas ke kat dunia ni? Okey, so jawapan dia adalah H7OH. Okey. Ethanoate. Ethanoate tu datang dari mana, Mas? Mas Mira. Ethanoate tu daripada carboxylic acid. So nama carboxylic acid dia apa? Very good. Ethanoic acid eh. So ethanoic acid, kamu kena tahu formula untuk ethanoic acid. So, betul. Okay, so nama kau formula ethanoic acid. Okay, boleh tak beritahu saya ethanoic acid tu ada berapa C? Mas Mira. Ada berapa C? Dia ada bukan this and dia betul start pada 1, tapi C dia ada 2. Okay, bilangan karbon dia 2. Tapi N start pada 1 eh. So dia punya formula dia apa, Mas? Untuk ethanoic acid. Formula dia apa? Okay. So formula dia adalah C. Okay, kawan-kawan tolong formula untuk ethanoic acid. Okay, CH3COOH eh, COOH. So bila kata propyl ethanoate, okay, bila kata propyl ethanoate, so kita ambil dulu ethanoate ni, kita ambil dulu CH3COO, okay, lepas tu ambil propanol punya C3H7. Okay, very good, Shikina. Okay. So, nama dia akan terbalik daripada structure dia. Okay, so kena hati-hatilah. Dia akan terbalik structure dengan mana. Okay. So, itu adalah propyl ethanoate. Okay, so sekarang ni kamu dah ada kemahiran di mana daripada structure kepada nama ataupun daripada nama kepada structure. Okey. So sekarang ni nak buat ester, kita akan buat kaedah reflux. Ini adalah gambar rajah dia. Okey, so di dalam round bottom flask ni ada etanol dengan ethanoic acid. Lepas tu condenser labic ni tegak kat atas. Okey, water in water out. Ingat tak Sophie kau basah sebab labic condenser ni? Okey, lepas tu ada tisu tube ni. Okey. Okey. So, porcelain chip kita letakkan to prevent bumping and ensure smooth boiling. Okey, bila kita bubbleskan, bila kita panaskan etanol dengan ethanoic acid ni. Okey, dia akan hasilkan bubble. So, porcelain chip ni tujuannya nak pecahkan bubbles tu, tak nak ada bubbles. Lepas tu, kamu perasan tak labic condenser ni letak atas dia? Kenapa letak atas dia? Sebab okay, kenapa letak atas dia? Tapi sempat pakai sebab kering kan? Okay. Kenapa kita letak labic condenser atas dia? Sebab etanol ni dia senang jadi gas. Senang jadi gas. So, kita tak nak dia jadi gas. So, labic condenser ni dia sejukkan gas tu. Dia akan jadikan dia liquid balik. So dia akan naik, turun balik. Naik, turun balik. Sebab tu kita namakan dia reflux. Tujuan letak water bath adalah untuk inefficient heating. Tujuan labic condenser untuk to cool and the ethanol and ethanoic acid. Okay, kita pause sekejap.
Okay, so saya ulang balik eh. Porcelain chips tu, tujuan dia to prevent bumping and ensure smooth boiling. Okay. So, maksudnya etanol dan etanoic acid ni, bila kita panaskan dia, kita akan hasilkan bubbles eh. So, bila kita hasilkan bubbles, kita nak pecahkan bubbles tu, kita letak porcelain chip tu. Ahli Atira betul, kalau functional group untuk ester COO saja betul. Okay. So water bath memang uniform heating. Okay, so dia tak nak kita panaskan kat bawah aja, kita nak dia panas secara menyeluruh tepi atas bawah. Sebab tu bila kamu lukis gambar raja radas tu, kamu kena pastikan dalam ni rendah daripada luar ni. Ya, betul. Pumping tu to prevent buih tu. Okay, liquid condenser ni kita letak kat atas sebab etanol ni dia mudah jadi gas ataupun dia volatile eh. Volatile. So, volatile ni maksudnya dia senang meruap. Okay. So, bila dia etanol ni senang jadi gas, so dia akan naik atas. Dia naik atas. So, liquid condenser ni akan sejukkan etanol tu. So, dia akan jadi cecair balik. Dia akan jadi liquid balik, dia turun balik. So, masuk oleh liquid ni. Okay, so tak adalah etanol dengan etanoic acid itu keluar masuk ke atmosfera. Eh? So itu adalah tujuan liquid condenser tu naik atas tu. Etanoic acid pun volatile juga sebab dia punya C dia sikit. Carbon bilangan carbon dia sikit. Ya yeah, betul. Macam nak buat proses carboxylic acid juga betul. Imak lah ini ni cara ni nama dia reflux eh. Tu ke masuk broken and rejoins. Broken and rejoins maksudnya bond to broke lepas tu nanti dia join balik. Itu masuk broken and rejoin eh. Okey. Okey. Okey, settle. So, physical properties of etanoic. So, ester ni bau dia wangi eh. Sebab tu banyak buat dalam minyak wangi. Dia colorless. Okay. Dia insoluble in water dan dia less dense in water. Okay. Sebab tu lah natural sources dia kalau kamu ambil dalam fruit tu dia ada ester eh dalamnya. So, contohnya benzyl etanoic adalah jasmine kan, bau jasmine. Ethyl butanoic adalah pineapple. Okay. So, mungkin rasa pineapple yang kamu rasa dalam minuman tu sebenarnya buatan dalam makmal yang dicampurkan etanol dengan butanoic acid. Macam tu. Ataupun dia ambil yang pineapple sebenarnya. Okay. Palm oil the liquid ester eh. Liquid ester. The higher and complex ester does not produce pleasant smells. Maksudnya makin banyak C dia. C dia bertambah macam ada 10 ke 12. So makin lama bau dia makin kurang ataupun bau dia makin tak sedap. Okay, so bau yang sedap atau bau simple ni dia punya bilangan C dia adalah sedikit. Macam bau minyak tu, minyak tu sendiri adalah ester. So there are few uses of ester. First is the smell of apples come from natural ester. Apple shampoo contains artificial ester. Perfumes, soaps and also added with are also added with artificial ester. So, biasanya buat perfume, cosmetic, artificial food flavoring yang ada bau dan dah ada yang rasa, biasanya ada ester. Okay, use as organic solvent, contohnya dalam sunburn lotion, dia ada ethyl etanoic. Dalam polish remover pun ada ethyl etanoic, dalam glue pun ada ethyl etanoic. Lepas tu synthetic fiber fabrics dengan boleh buat aspirin eh. So benda ni memang kena hafal lah. Okay, so ester settle lah.
Ada question about ester? Bagus ke ester artificial ni? Biasanya artificial tak bagus. Biasanya lah. Okay, settle ester. Oh, apa nak ya? Okay, fats. Apa isi? Gigi tu apa? Good game eh? Saya tak tahu gigi tu apa. Go, go. Saya kan gigi tu good game, good game. Ya kan macam, ya dah habis, good game, take go. Okay, so kita dah masuk fat, lepas fat raba eh? Betul tak? Kita ni nak meraba fat. Eh, tak lah. Okay. Okay. Fats and oils are chemically similar. Sorry, buat lawak. Tak kerasa. Okay. Fats and oils are chemically similar but differ in physical state. Okay. Oil dengan fats. Okay. So, beza oil dengan fat. Oli datang daripada plant. Fat and oil. Okay. Oil ni datang daripada plant dan fat ni datang daripada animal. So dalam badan kita ni oil ke fat dalam badan kita ni? Fat lah, asal oil pula. Okay, sebab kita ni bukannya plant eh. Kita adalah bukannya tumbuh-tumbuhan. Okay, lepas tu exist in liquid state at room temperature. So masa suhu bilik ni macam sekarang ni dia akan sebagai liquid. Kalau fats pula dia sebagai solid. So macam butter, okay. Itu adalah solid. Oil are unsaturated. So maksudnya dia ada double bond between carbon atoms. Okay, oils are unsaturated. Tapi fat dia saturated. So dia tak ada double bond, dia ada single bond je antara carbon atom. Okay, setakat ni boleh? Okay, so saya teruskan. Okay, so contoh dia butter dengan apa dia? Telur. Sekejap. Start. T-A-L-L-O-W. Saya nak sebut ni. Is rendered form of beef or mutton fat. Okay. So ni adalah type of fat eh, daripada beef. Okay. Lepas tu contoh oil lemak. Minyak sapi. Kalau minyak sapi bukan ghee eh. Saya pun tak pasti. Ghee. Okay, lepas tu oil, palm oil, ghee bukan GHE. GHE. Okay. Kalau palm contoh oil adalah palm oil, coconut oil dengan sunflower oil. Okay, fats and oil are mixture of different esters. So sebenarnya dia esters. Fats are formed from three molecules of long chain carboxylic acid called fatty acids and one molecules of alcohol called glycerol. Okay, so fat ni adalah ester. Kalau fat dia tiga molecules of long chain carboxylic acid and one alkohol daripada glycerol. So glycerol campur dengan fatty acid dapatlah fat. Okay. Ini ha. So ini adalah fatty acid. Okay, boleh tak beritahu ada bau? Rasanya tak ada bau kan? Sebab kan dia kata kalau makin panjang dia punya chain dia, makin kurang bau wangi dia kan? Okay. So okay, boleh tak beritahu saya? Okay, kat sini dia beritahu R1, R2, R3 sebenarnya dia mudahkan. Okay, dia contains 12 to 18 carbon atoms per molecule. Maksudnya kat sini ada C 12, maksud ada H. So sebab banyak sangat, so digantikan dengan R. R ni adalah long chain carbon atoms eh. So 1, 2, panjang gila lah. Panjang gila. So 1, 2, 3 fatty acid campur dengan satu alkohol, nama dia glycerol. Bila kedua-dua ni acid dan
alkohol ni bergabung, dia jadi ester. Nama dia adalah fat. So fatty molecule dia adalah ini. Okay, kamu tengok eh. Tengok betul. Tengok betul-betul. Fokus. Mask, fokus. Okay. Kamu tengok yang ni. Fatty acid 1. Fatty acid 2. Fatty acid 3. React dengan 1 glycerol. 1 glycerol ni adalah C dia ada 3. Tapi pada masa sama dia ada 3 hydroxyl. Okay. So, kamu belajar juga kan? Okay, memang fat tu adalah bio. Lepas tu, setiap OH daripada asid ni, dia akan bergabung dengan satu H daripada glycerol. So, OH jadi water, breakup and rejoin eh. Breakup and rejoin jadi water, breakup and rejoin jadi water, breakup and rejoin jadi water. So, yang merah ni akan gabung dengan yang biru ni. So, dia jadi besar macam ni. Dan jangan lupa dia plus 3 water. Okay, faham? Ini adalah asid. Glycerol. Saya kata kalau apa-apa yang belakang dia all. Okay, all ya. Nama dia alkohol. So, break up and rejoin tadi. Okay, sebab tu ada water eh. Okay. So, apa tujuan fats and oils? Kalau kita makan dia, dia adalah sebagai energy. Okay, lepas tu dia bagi nutrients kat kita. Sebab kalau kamu belajar bio, dia sebagai apa tu? Phospholipid kan? Okay, membrane cell tu. Okay, so kita perlukan lemak untuk tu. Lepas tu mana kamu ni? Dah hilang lah kamu. Okay. Dan thermal insulation eh. Macam saya ada banyak gila lah thermal insulator. So saya tak rasa sejuk lah. Kamila saya pun. Okay, so dan dia juga untuk protect the internal organ. Okay, so dia protect internal organ maksudnya kalau bola dia kena baling kena kat kamu, dia kena lemak dulu, dia tak kena jantung terus. Ha, macam tu. Okay. So dia protect internal organ. Okay, lepas tu saturated and unsaturated fats. So fat or oil molecules is affected by parent fatty acids. Kalau fatty acids tu panjang, okay, dan kalau dia saturated atau unsaturated, okay. So, fatty acid can be differentiated into ways. Dia punya length of carbon chains dengan saturated ataupun or unsaturated. Okay. Saturated fatty acid, all carbon atoms join together by carbon-carbon single covalent bond. For example, lauric acid kalau dia ada 12 carbon atoms, palmitic acid 16 carbon atoms, dan stearic acid kalau ada 18 carbon atoms. So dia panjang sangat-sangat eh. Okay, unsaturated fatty acid pula dia ada one or more carbon-carbon double covalent bond eh. Okay, so kalau oleic acid, nama dia adalah mono unsaturated fatty acid. Dia ada one carbon-carbon double bond. Dia ada one carbon-carbon double bond. Okay. So, number of carbon dia 18. Double bond dia adalah antara carbon nombor 9 dan nombor 10. Itu dia punya double bond dia. Okay. Lenic acid pula, dia ada dua poly. Ya. Dia lebih daripada satu. Kalau mono, satu je double bond dia. Ini maksud dia. Mono maksudnya satu je carbon bond. Sorry. Mono maksudnya satu je double bond. Dan double bond dia antara carbon nombor 9 dan carbon nombor 10. Nak kena hafal ke? Kalau saya jadi kamu, saya tak hafal. Sebab saya tak suka benda jenis. Saya suka benda konsep. Tapi saya terangkan je nama dia.
Ah, kalau nak tahu dia unsaturated, dia mesti ada double bond lah. Kalau dia saturated, dia tak ada double bond lah. Okay, kalau linoleic acid pula, dia ada dua carbon double bond eh. So, antara double bond 9, 10 dengan 12, 13. Okay, yang ni pula ada tiga pula carbon double bond. Jadi, linoleic ni linolenic. Linolenic adalah tiga double bond antara carbon 9, 10, so 12, 13 dan carbon 15, 16. So, asalkan ada satu je double bond, dia adalah unsaturated. Tapi kalau saturated, dia langsung tak ada double bond. Contohnya adalah tristerine dengan tripalmitin. So biasanya kalau saturated, kalau dalam, ya yeah, betul, betul. Kalau saturated maksudnya ada double bond. Kalau saturated ni dia akan jadi pepejal dalam room temperature. Dia akan jadi pepejal dalam room temperature. Ya yeah, betul Kristina, tepat sekali. Saya tak kata saturated kena minimum 12 carbon, Alisha. Fat ni ataupun fatty acid, carbon dia kena panjang. So carbon dia kena panjang, dia kata minimum 12, maksimum berapa tadi kan? So kalau 12 tu maksudnya carbon dia dah panjang lah. Okay, tapi not necessarily mesti 12 carbon. Tapi kalau boleh, lebih boleh tak 12 carbon boleh. Ya? Okay, so ni adalah contoh structure of tristerine. Dan ni adalah tripalmitin. So, kalau saya tak faham. Okay, animal fats have large. Maaf, dia memang start 12. 12 dia dah panjang. Sebab kita kan belajar sampai 10. 10 tu tak boleh sangat. Okay, animal fats have large proportions of saturated fats. They have high melting points and solids at room temperature. So, kalau kita ni dalam badan kita ni, kita nak cakap saturated ke unsaturated fat? Badan kita ni. Okay, very good. Saturated eh. Sebab dia adalah animal fat eh. Okay. Unsaturated fats. Fat contain ester of glycerol and unsaturated fatty acid. So dia kena at least ada satu double bond ha. Ada satu double bond dalam dia punya fatty acid. Okay. So plant or vegetable oils contains a large proportion of unsaturated fats. Sebab tu dia have low melting points and liquid at room temperature. Kalau saya tak faham. Saya tak faham pun fatty acid. Yang biasa kena tahu dia konsep dia, dia punya R tu, dia punya carbon chain dia kena panjang. C dia kena 12 kat atas. Ah, kena tahu konsep. Okay. So, kalau kamu tengok, kan kita ada tengok margarin tu tak? Margarin ke, lepas tu ada mentega kan? So, sebenarnya dia adalah unsaturated fat jadi saturated. Daripada unsaturated, yang ada double bond, tukar jadi saturated. Okay. So, macam mana dia convertkan unsaturated fat kepada saturated? Kita panggil dia catalytic hydrogenation. Ah, pandai. Tambah oh, hydrogen. Sebab macam yang alkene, tambah hydrogen jadi alkene. Daripada unsaturated kepada saturated. Eh? Ya, yeah, dia asal daripada minyak, daripada oil tu. Okay. So, the hydrogenation process is carried out by bubbling hydrogen gas through hot liquid oil in the presence of fine particles of nickel catalyst. Boleh tak beritahu saya, kalau goreng cair, malah cair. Sebab kamu pecahkan bond dia. Okay. Boleh tak beritahu saya apakah condition untuk hydrogenation? Nah, sebab heat. Hydrogenation. Temperature 180 lagi. 180 ke 20? 200. So, sama je dengan ni, betul tak? Catalyst dia adalah nikel kan? So, sama je condition dengan hydrogenation.
Okey. So, kalau kita tengok sini, sini ada double bond. Kanak-kanak. Sini ada double bond. Lepas tu, bila tambah hidrogen, dia tak ada dah double bond ni. Okey. Tengok balik modul, tak ingat lah Ribah. 360 tu apa? 60 atm kan? 300 degree Celsius kan? Bukannya nikel 300. Oh, itu adalah steam. Sekejap, sekejap. So, dia nikel 180 darjah Celsius. Tu je kan? Tu je kan? Atmosphere kena ada ke atmospheric? Tak ada kan? Ha, tak ada. Dia panaskan je. Dia ada dua je condition dia. Okay. So, kita panaskan minyak tu, tambahkan hydrogen gas, bubbleskan dia nanti daripada ada double bond kepada single bond. Okay. Okay. So, apa efek dia kalau kita makan fat sebanyak-banyak? Bila kita makan fat banyak-banyak, dia akan tambah kolesterol dalam badan kita. Lepas tu, dalam kamu punya... Okay, heart attack tu lambat sikit. Kita nak beritahu kolesterol tu berkumpul dulu. Kamu belajar bio kan? Dia akan berkumpul kat dinding dia. Nanti dia akan sempitkan darah kamu. Lepas tu nanti dia boleh ada clock kan? Clock. Clock apa clock? Dia akan tersumbat. Dia akan tersumbat salur darah. Okay, blood pressure naik, atherosclerosis, heart attack. Okay. So, tapi plum blood cannot flow, betul? Okay. Nak, ada lukis ke fat-fat ni? Tak payah. Tak payah lukis. Okay, betul eh. Susah nak lalu. Sekejap eh. I don't know what happened tonight. But this is not... Okay. Tapi kalau dalam plant oil, dia tak ada saturated fat. Dia ada unsaturated fat. Sophie tak ada. Sophie tak ada fat. Bagus lah. Dia puji kau lah Sophie. Kena terima lah. Terima kasih. Tak kata. Tapi saya tak tahu lah kenapa ni. Ya Allah. Macam tu lah keadaan ni berlaku. Okay. So, feeling the... Okay. So, uses of palm oil. Palm oil ni has many advantages. Cheaper and better. Kamu nak tahu cerita kelakar tak? Bukan cerita kelakar lah. Tapi, Amerika, dia reject kita punya manufacture of rubber. Amerika kan? Tapi, sebab sekarang ni dia tak cukup getah nak buat rubber glove. Lepas tu baru dia macam release the band daripada nak ni ha. Daripada nak apa import balik getah dari Malaysia. Padahal muka kau. Palm oil pun macam tu juga kan. Mula-mula dia boycott kan. Okay. Okay. So, uses of palm oil, the cheaper, better and healthier oil. Okay, dia masuk rubber. Cepat, masuk rubber. Okay, cepat. Good game, good game. Apa? Okay, rubber. Tapi jangan meraber. Satu lagi. Ada 10, ada 5, 6 slide. 7 slide. Okay. Natural rubber is a natural polymer. Okay, kamu dah belajar kan polymer tu apa? Okay. Natural rubber is obtained from latex secreted by rubber tree. Kamu belajar pasal sejarah pokok getah tak? Kan? Belajar kan pasal sejarah? Okay. Kalau... Sejarah. Okay. Kita
Kita ada ramai bangsa India sebab kita nak dia potong getah kita, betul tak? Ah, gitu. Ha. Betul? Estate lah, Esther. Asal estate? Esther. Okay. Lepas tu, tapi kalau zaman dulu, dia tak tahu cara nak potong getah ni. So, dia tanam pokok getah, pasal dia potong, pasal dia potong, dia tebang tau. Dia tebang dulu. Dululah. Sebab tu orang yang buat herring punya tu. Bentuk ikan herring tu. So, maksudnya tak perlu nak bunuh getah tu untuk dapatkan getah. Ah. Zaman dulu tebang. So, bila dia orang yang herring tu, orang yang beritahu kaedah nak potong tu, barulah pot tak perlu nak tebang selalu potong getah. Ah, saya memang benda-benda pelik ni saya selalu ingat. Okay. So, latex eh. So, latex ni adalah cecair yang keluar daripada rubber tree eh. Okay, latex is colloid. Okay, ni perkataan baru eh. COLLOID. Okay, cikgu kenapa kecil? Susu-susu. Kecil, apa yang kecil? Iman, apa yang kecil? Okay. Latex adalah colloid. Dia consists of rubber particles dispersed in water. So sebenarnya dia water tu dia cecair yang colorless kan. Rubber ni dia particles yang terapung dalam air. Ha, macam tu. Contoh colloid lain adalah Milo tu. Milo tu dia serbuk yang terapung dalam air. So latex tu adalah colloid dia terapung dalam air macam tu. Bukan kita makan getah. Contoh colloid yang lain. Milo tu bukan getah, tapi contoh colloid adalah contohnya macam Milo. Ah, benda yang kita tak nampak dalam dia tu, kita tak nampak see through tu, itu adalah colloid. Contohnya susu, susu pun colloid juga. Okay. So, tapi apa yang ada dekat dalam wire text ni, dia adalah rubber particles. Eh? Kamu kena bezakan contoh air sirap. Air sirap, dia warna merah. Tapi kita boleh see through kan? Kita boleh nampak see through kan? Ha. Tu bukan koloid. Tapi koloid dia macam air susu. Dia warna putih. Tapi dia dalam air. Tak nampak, tak boleh see through. So dia terampai, protein-protein tu terampai dalam air tu. Itulah koloid. Ah, yang opaque. Ah, apa-apa yang opaque. Betul-betul. Ah, yang termendak tu. Betul. Protein tu, ha. Kalau yang bukan kolat ni macam macam garam larut dalam air. Itu bukan kolat lah. Dia larut dalam air. Okay. So, nama rubber adalah polyisoprene. So, nama monomer dia apa? Boleh tak beritahu saya monomer dia? Tak nak lah monomer yang panjang-panjang ni. So, nama dia adalah monomer dia isoprene. So, nama kimia dia adalah polyisoprene. Okay, kalau kamu nak belagak lah dengan orang lain. Kan? Pakcik saya, dia pergi motong polyisoprene lah macam tu. Padahal natural rubber je. Okay. Okay. So, each isoprene molecule contains two pairs of double bond. Tapi kalau kamu belajar kimia, kamu boleh belagak kan? Yeah. Contohnya, kalau Kak Medi, boleh tak tambah sodium chloride? Saya nak sodium chloride. Ah, padahal nak tambah garam je. Okay, so orang kimia, saya nak air boleh? Tak nak air. I want H2O. Saya nak H2O boleh? Ah, tentu. Saya kimia ni boleh je belagak. Okay. So, isoprene molecules undergo addition polymerization to produce long chain molecule isoprene. Dia tulis apa? Saya rasa isoprene kan?
isoprene ya. Cuba tengok dalam buku rujukan ataupun buku apa? Isoprene ya. Okey, ha ni salah. Bukan isopropene eh. Isoprene. Okey, isoprene eh. So isoprene undergo addition polymerization to produce long chain molecule called polyisoprene eh. Lepas tu each rubber particle is made up of many long chain rubber molecules enclosed by a protein like membrane which is negatively charged. Isoprene, betul-betul. Tepat sekali, isoprene. Okay, so macam ni. Ini adalah latex ataupun dalam bahasa Melayu susu getah. So dalam dia ada rubber molecule, rubber particles. Dalam rubber particles ni, rubber particles ni terdiri daripada membrane. Dia ada membrane eh. Dia ada protein membrane. Okay, dia ada protein membrane. Dan protein membrane ni, dia punya charge dia negatif. So dia negatively charge protein membrane. Okay. So kadang negatif, jumpa negatif, apa yang berlaku? Boleh tak kita saya? Negatif, jumpa negatif, jadi apa? Dia akan repel each other, very good. So dia tak akan pecah lah membrane ni. Dia akan tolak each other kan? So dia akan tolak each other, so tak akan pecah membrane ni. So dia remain lah terapung. Okay. Okay, ini adalah polymerization of isoprene. Eh. Saya dah ajarkan cara nak polymer untuk kelas 5M dengan 5Z. 5M dengan 5K dengan 5M. 5Z ni belum belajar. Eh. Saya tak tahu. Okay. Okay, tak apa. Yang ni tak ya tak masuk dalam PSS. Okay, so kamu bayangkan dia isoprene, bila gabung dia jadi polyisoprene. Apa ni SPM dia tak tanya. Okay, so dia tanya dalam SPM adalah polimer tu apa? Polimer pun tak tahu. Polimer tu adalah gabungan monomer kan? Contohnya monomer dia adalah styrene. So dia punya polimer adalah polystyrene. Kadang monomer dia adalah sekejap, eh. Kalau monomer dia adalah apa? Monomer dia adalah etin. So polyetin. Macam tu je polymer. So maksud polymer apa? Polymer apa maksud polymer? Kelas 5K 5M. Apa maksud polymer? Gabungan, okey. So bila gabungan monomer bergabung dia jadi polimer. Monomer banyak. Okey, kan kalau saya kata poli maksudnya banyak kan, kalau poligami. So maksudnya banyak isteri. Poligon, banyak sudut. Poli semua banyak. Okey. Politeknik. So banyak teknik kan. Politik banyak tik kan. Okey. Izati tak dengar suara saya. Dengar yang lain dengar kan? Okey. So okey, so kamu just ingat kalau monomer dia isoprene, kalau dia punya polimer jadi polyisoprene lah. Okey. So kita tengok ni. Yang ni akan masuk selalu tanya soalan tau. Soalan ni selalu tanya. Izati Rawi kenapa tak dengar? Okay. Coagulation process of latex. Apa maksud coagulation? Coagulation maksud dia apa? Pepejal, bukan pepejal. Tergumpal eh. Penggumpalan. Penggumpalan latex. Okay. Saya nak tanya satu soalan eh. Saya nak tanya satu soalan. Kalau dia kalau kamu ambil earphone, letak dalam poket, apa jadi dekat earphone tu?
Tergumpal. Dia tak tergumpal. Dia terselirat kan. Betul tak? Dia tergulung. Sebab dia belik-belik, dia gabung-gabung kan. Okay. Itu adalah gambarannya nanti. Dia punya coagulation. Eh? Okay. So, kita start dengan rubber particles. Tadi saya cakap. Rubber particles ada apa ni? Yang warna biru ni? Apa yang warna biru ni? Membrane. Very good. Membrane ni charge apa? Very good. Eh? Negatively charged membrane. Very good. Okay. Kalau dia neutral. Kalau dia tak ada apa-apa. Kalau dia jumpa, dia tak akan langgar. So, bila tak akan langgar, tak akan pecah dia punya membrane. Okay. So, dia punya ayat dia, rubber particles has negatively charged protein membrane. The repulsion between the negatively charged particles prevents the rubber particles from coming close to each other. So, latex cannot coagulate. Sekarang ni faham tak konsep dia? Sebab dia tak boleh langgar, dia prevent from langgar, so dia tak akan pecah membrane tu. So, latex pun cannot coagulate. Okay. Okay tak ni? Okay tak? Okay. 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 So, tapi. Okay. Tapi apa yang menyebabkan dia boleh coagulate? Kalau ada positively charged yang boleh neutralkan negative charge ni. Ha, bukan alkali. Acid, nah. Acid. Okey. Acid ni boleh datang dua cara. Sama ada kamu biarkan saja latex tu, dia akan ada bakteria, lepas tu bakteria pula dia akan menghasilkan acid. Itu kalau kamu biar lama-lama, nanti latex tu akan coagulate. Sebab bakteria tu akan menghasilkan acid. Dan acid ada charge apa? Boleh tak beritahu acid charge apa? Dia ada H plus, betul? Bila ada H plus, H plus ni dia akan neutralkan negative charge ni. Okay, bila dia neutral, boleh tak dia langgar? Okay, sebab dia neutral, dia langgar. Bila dia langgar, membrane akan pecah. Bila pecah, molekul rubber dalam ni akan berjumpa, dia akan berselirat. Bila berselirat, dia akan coagulate. Okey, yang dalam ni, dalam rubber particles ni ada, ni dalam ni ada rubber chain kan, dalam rubber particles tu ada rubber molecule. Okey, so saya ulang balik eh. Bila dia neutral, the rubber particles now come close together. Bergabung meletup. Okey, this enable them to collide with one another. Dia boleh langgar lah sebab dia tak ada charge dah, neutral. Dia boleh langgar. So bila dia langgar, resulting breakage of protein membrane. Membrane protein tu pun pecah. Bila membrane protein pecah, rubber molecules atau polimer yang dalam membrane protein tu, dia akan combine with each other and entangle. Okay, dia akan entangle. Kenapa dinosaur? Okay, lepas tu, bila dia entangle, jadilah dia coagulate. Boleh? Faham ni? Easy lah. Apa? Okay. Okay, so untuk bagi dia elak, okay. Saya nak tanya. Okay, kalau dia dah entangle ni, kanak-kanak. Okay, contohnya lah, saya ambil latex kan. Saya ambil latex, saya tambah acid, dia coagulate. Dalam example siapa dia perlukan, okay, nanti dia betul eh. Okay, kalau saya ambil latex, saya letak acid, dia akan coagulate. Saya nak tanya kamu, boleh tak kita uncoagulate dia balik? Okay, banyak jawapan boleh. Okay, saya nak tanya soalan seterusnya.
Okey, kamu ambil biji sebiji telur, ambil sebiji telur, pecahkan, lepas tu letak atas kuali. Boleh tak bila kita dah masak telur tu, telur tu jadi balik cecair dia? Saya tanya kamu. Tak kan? Sama juga macam kes ni. Kes ni kalau dah dia coagulate, dia tak boleh tangle, untangle balik dah. Eh? So dia macam tu kes dia. So maksudnya tak boleh. Kita boleh prevent, tapi kita tak boleh cairkan dia balik. Yes. Okay. Kita boleh prevent, maksudnya kita nak elakkan daripada coagulate. So untuk elakkan coagulate, kita akan letak alkali. Kenapa kita letak alkali? Sebab tadi kan ada tindakan bakteria kan. So bila ada tindakan bakteria akan menghasilkan hydrogen ion. So instead of hydrogen ion to attack membrane plasma ni, membrane protein membrane ni, dia akan neutral dengan alkali tadi tu, OH minus. So H plus dengan OH minus jadi water. So tak akanlah jadi neutral protein membrane tu. Yes, dia akan neutralkan acid tu. So ulang balik eh. Kalau kita nak elakkan dia daripada coagulate, okay. So dalam rubber dia ada bakteria yang menghasilkan acid. So acid tu H plus. So kita tak nak H plus tu attack kita punya protein membrane ni. Kita nak prevent daripada H plus tu attack protein membrane yang negatif ni jadi neutral. Tak nak, kita tak nak. So kita letak alkali. So alkali tu akan neutralkan H plus tu. Bila alkali tu dah neutralkan H plus, so tak ada H plus lah yang boleh react dengan protein membrane ni. Ya, yeah, betul. Kena letak alkali basic ya. Bukan basic, basic solution untuk alkali lah kan ni. Dia prevent. Tapi lama-lama nanti dia akan coagulate juga Syamira. Volume akan bertambah. So dia akan lagi cair lah. Dia akan lagi cair. Okay, acid tu, Aiman, acid tu boleh datang daripada bakteria ataupun acid tu kita boleh tambah sendiri. Contohnya kita nak bagi acid, latex tu coagulate dengan cepat. So kita tambah je lah hydrochloric acid dalam kita punya latex tu. Yeah, last kali dia akan coagulate juga. Kenapa kena letak, lepas letak alkali kena letak acid? Tak payah. Apa tujuan kau? Kau nak coagulatekan ke kau tak nak coagulatekan dia? Kalau tak nak coagulatekan dia, letaklah alkali. Kalau nak coagulatekan dia, letaklah acid. Tak payahlah nak letak lepas letak alkali letak acid. So dia betul, kalau tak buat apa-apa dia memang akan jadi coagulate sebab ada tindakan bakteria. Ya Karina? Okay. Red nak coagulate. Kalau kamu terus okay, kamu bayangkan macam ni eh. Saya kena letak jugalah. Saya buat ni lah. Red. Coagulation. Coagulation. Coagulation of alkali. Okay, kamu tengok ni. Biar kamu faham sikit. Saya tutup video punya ni. Okay, so kita ada dua latex, A dengan B.
Tengok eh. Yang A tu dia letak etanoic acid. Okey, etanoic acid dia letak dalam A. Dia tuang. Tak ada pun asid. Sikit gila. Okey. Lepas tu dekat B dia letak ammonia. Okey, dia kacau eh. Dia kacau pakai glass root. Tak ni sikit gila asid. Cikgu dia letak lagi. Cikgu kata jangan tak. Asal tak sikit sangat. Ah, ni asyik. Okay, bila dia kacau. Dia akan koagulate eh. Tengok orang belakang. Okay. Okay. Dia jadi macam chewing gum macam tu. Okey. Lepas tu untuk B pula. Macam perkataan pertama tu. B dia letak ammonia. Ammonia solution. Macam nak buat slime eh. Kita akan buat slime. Okey. So kalau ammonia tak ada apa-apa berlaku. Okay. So B tu dia remain lah sebagai cecair. Okay, boleh. Okay. Now you know eh. Cikgu cakap welcome. Okay. Okay, so the coagulation of latex will also occur if latex is exposed to air. Why? Because bacteria from air can enter the latex, the growth and spread of bacteria produce lactic acid that causes the process above. Ini saya terang tadi kan? Name the substance can be used to preserve latex in liquid state, ammonia. Tadi dia letak ammonia. Because ammonia solution contains hydroxide ions that neutralize the acid ataupun hydrogen ions produced by the bacteria. The rubber particles remain negatively charged and the coagulation is prevented. Okay, tak kisah apa-apa alkali pun boleh eh. So, the hydroxide. Apa-apa lagi? Potassium hydroxide. Ah, ya. Yeah. Dia akan bagi negative charge. So, dia boleh neutralkan acid tu. Alia, kalau kena setelah dekat, maksudnya kalau tak datang ke bakteria tu tak mati tak? Ada yang mati. Saya rasa boleh. Saya rasa dia akan remain sebagai liquid state. Ammonia tu to prevent coagulation, betul? Okay. So, kenapa kita kena belajar pasal rubber? Okay, so properties dia adalah soft, elasticity decreases over time, easily oxidized by air, sensitive to heat. When heated, it becomes sticky. When cool, it become hard and brittle. Okay. So, dia lembut je. Dia lembut. Nah, dia soluble in organic solvent. Okay, very good. Okay. Ini maksudnya kalau lama-lama dia akan kering. Kering sejong, dia akan kering. Okay. Lepas tu, dia senang rosak sebab dia ada double bond kan. Lepas tu, dia sensitive to heat. Maksudnya, kalau kita panaskan, dia cair. Lepas tu bila sejuk dia kerah. Okey, macam getah sayur. Kau tahu tak getah sayur tu kalau lama-lama kalau panas dia cair kan. Melekat antara getah-getah tu. Ha. Itu adalah natural rubber. Okey. So kita kenalah improvekan rubber ni sebab dia macam banyak dia punya ciri-ciri dia tak baguslah sebab lah tak tahan panas, cair. Lepas tu lembut, lembik semua macam rubber tu kan. Okey. So, kita kena improvekan rubber ni. Kita improvekan dengan vulcanization.
Okay, so kita akan buat vulcanized rubber. Vulcanized ni apa benda? Kenapa vulcan? Vulcan. Kita kan okay, vulcan ni datang daripada volcano, betul? Okay, dia adalah Greek god yang apa? Fire lah, something to do with fire. Eh. So, dia vulcanization ni maksudnya boleh heating, boleh tak heating. Okay, nak buat rubber. God of fire. Okay. So, vulcanization is a process whereby rubber is reacted with sulfur to improve its property. Kita tengok balik eh. Kita tengok balik, Macam mana rupa. Okay, ini adalah rupa natural rubber kan? Polyisoprene. Dia, walaupun dia dah jadi polimer, dia masih ada double bond eh. Nampak ni ada double bond. Ini adalah polyisoprene. Okay. Polyisoprene, dia ada double bond. Okay. So, sulfur ni, kita akan tambahkan dekat double bond dalam getah tu. Okay. So, ada dua method nak kita tambahkan sulfur. Okay, ulang balik eh. Dalam getah, dia ada double bond. Saya ulang balik. Dalam getah, ada double bond. Okay. So, sulfur ni akan masuk dekat double bond tu nanti. Okay. So, ada dua cara. Bukan tujuannya untuk jadi single bond. Betul. Getah dia unsaturated. Tujuannya nanti dia nak ikat antara molekul rubber tu, rubber molekul. Kita tak nak jadikan, tu bukan tujuan utama untuk kita tak nak jadikan dia saturated ke unsaturated. Kita nak ikat dia. Nanti kamu faham eh? So kita akan letak sulfur ni dalam double bond tu nanti. Okay? So ada dua cara nak letak sulfur. Ya, yeah, betul nak jadi kukuh, betul Anis. Okay, so vulcanization is a process whereby rubber is reacted with sulfur. Maksudnya kita tambahkan sulfur to improve its property. So dia ada dua cara. Satu, sama ada kamu panaskan. Latex is heated with sulfur. Okay. Ataupun kita letakkan dia dalam disulfur dichloride. Tapi dua-dua ni pun kita tak buat dalam makmal sebab bahaya. Okay, so kita belajar teori je. Okay. Saya nak tunjukkan dia punya structure. Okay. So, kalau kita tengok ni, dia ada, ini adalah kalau yang pertama kena ada heat, yang kedua tak payah ada heat. Tapi saya kena tak boleh lah. Yang ni saya tak pasal ni. Okay. Okay, yang ini adalah natural rubber. Kamu tengok ah, ini adalah natural rubber. Dia ada double bond kan? Okay, bila kita vulcanization, maksudnya kita tambah sulfur dalam natural rubber tu. So, dia akan ikat antara chain rubber ni. So, yang ni akan ikat kat sini rubber ni. So, kamu kena pastikan dia masuk dekat double bond ni. So, C, S, S, C. Okay, dia akan jadi chain. Okay, nama ni adalah cross linkage of sulfur atoms. Dia akan ikat antara, dia akan sambung antara molekul getah ni, rubber molekul ni. Okay, so bila dia ada linkage ni, bila dia ada linkage ni, bila kita tarik, dia akan kembali kepada asal. Sebab dia dah ikat. Bila kita tarik, dia akan pergi ke tempat asal. Macam spring. Kita tahu tak spring? Sebab dah ada linkage tu. Dia elastik. Dia more elastik daripada natural rubber. Okay. Tapi kalau natural rubber ni, kalau kita tarik, bila kita tarik, dia tak kembali kepada asal. Sebab tak ada benda yang ikat dia antara molekul tu. So, dia tetap, dia akan berubah bentuk lah. Dia tak akan kembali ke tempat asal. Tapi kalau kita tarik ini, dia akan kembali ke pada asal sebab dia dah ikat. So, vulcanized rubber dia lebih elastik daripada natural rubber. Okay. Okay. So, kita tengok eh. Compare and contrast the properties of
recognized and unrecognizable. Nanti dia jadi single. Ada tak dendol lah. Betul. Okay. Compare and contrast. Okay. Similarities dia. Recognized and unrecognized rubber is elastic, heat and electrical insulator. Maksudnya dia tak boleh transfer heat dan dia tak boleh transfer elektron. Eh? Okay. So kalau nak buat differences, dia kata cuba draw table. Okay. Memang kedua-duanya elastik. Okay, memang kedua-duanya elastik. Tapi, vulcanized rubber ni more elastik. Okay. Lepas tu, vulcanized rubber ni dia lebih keras daripada unvulcanized rubber. Contohnya, tayar kereta. Tayar kereta kan? Tayar kereta tu adalah contoh vulcanized rubber. Okay. So, dia keras. Tapi, contoh getah sayur tu adalah unvulcanized rubber ataupun natural rubber. Okay, tensile strength ni maksudnya kalau tarik-tarik tak putus ya. Ini kalau kita tarik tak putus. Tapi kalau vulcanized rubber ni tarik dia akan putus. Itu maksud tensile strength. Okay. Lepas tu kalau resistant to heat, vulcanized rubber ni kalau kita bakar dia, dia susah nak cair. Tapi kalau macam unvulcanized rubber ataupun natural rubber, kalau panaskan sikit je dah cair. Okay, so they cannot withstand temperature. Lepas tu, oxidation. Vulcanized rubber ni susah nak oxidize sebab double bond dia dah hilang dah. Double bond dia tak ada lagi sebab dah letak sulfur linkage tadi. Okay, soalan Ashikin. Glove vulcanized rubber ke tak? So, dia ada dua jenis glove Ashikin. Dia ada glove yang untuk pembedahan dan dia ada glove yang untuk kebun ataupun basuh pinggan. Kalau glove yang untuk basuh pinggan ataupun kebun tu, dia vulcanized sebab dia keras. Dia susah nak cair. Tapi kalau glove yang untuk pembedahan yang itu adalah vulcanized, unvulcanized ataupun natural rubber. So ikut jenis glove lah. Okay. Lepas tu kalau kita effect of organic solvent, yang vulcanized rubber ni susah nak lembut. Susah nak, kalau kena minyak dia tak sticky lah. Dia tak susah nak larut. Tapi kalau natural dia senang nak larut. Okay, Iman tanya kenapa vulcanized rubber susah nak oxidize? Sebab tadi double bond tadi. So oksigen susah nak masuk. Double bond tadi tu dah hilang sebab kita letak sulfur tadi, Iman. Sulfur tu dah hilangkan double bond. Boleh kan? Bila yang ni natural rubber, dia ada double bond. So, oksigen senang nak masuk. Oksigen senang nak oxidize sana. Ha. Tapi, kalau yang vulcanized rubber, oksigen susah nak masuk. Sebab tu dia susah nak oxidize. Ya, dia akan jadi single bond. Tapi itu bukan tujuan utama dia. Tensile tu maksudnya tarik jadi satu, dia tak putus lah. Kita tak boleh kata dia satu united sebab tak semua double bond ni dia akan masuk. Mungkin ada yang macam tertinggal satu. So dia mungkin lagi masih unsaturated. Apa jadi kalau getah tu oxidize? Okay. Jom kita tanya. Oxidized rubber. Okay, kalau dah oxidized rubber, maksudnya dia dah rapuh. Dia makin rapuh. Dia rosak. Macam apple kan. Kalau dia oxidized, dia dah rosak. Dia punya ni. Apple tu. Apple oxidized. Okay. Rapi lah. Okay. Jika saya putus. Okay. Tayar boleh meletup. Tapi tu sebenarnya kepada pressure. Tapi kalau tayar meletup tu bahaya. Sebab dia pressure tinggi. Okay. How the cross linkage of sulfur atom improve elasticity and strength of the vulcanized rubber? When vulcanized rubber is stretched and released, the cross linkage pull the chain back to their original arrangement. Okay. Dia macam spring.
While spikenard and rubber are more resistant to heat and organic solvent, the presence of sulfur cross linkage increases the size of rubber molecules. Ah, tak ada jawab soalan. Okay. Why vulcanized rubber more resistant to oxidation? Vulcanized rubber has less carbon double bond. Carbon-carbon double bond. Okay, so habis. Apa sekarang? Kan ada lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, uses dia. Okay, the rubber ni boleh guna untuk mattress, balls, tires, insulators untuk kat luar wayar tu, sole of shoes dengan glove. Okay. Okay, ini contoh. Kita try satu soalan SPM. Okay, kita try satu Okay, ni last kali Okay, diagram tu shows the stretching phase of vulcanized rubber and unvulcanized rubber strand. So, yang ni kepingan rubber sebelum dia 45 mm. Okay, so masa dia tarik tu, vulcanized rubber dia boleh tarik sampai 59 je. Tapi unvulcanized rubber boleh tarik sampai 60. Maksudnya dia lagi tarik lagi panjang. Tapi bila after vulcanized rubber ni kembali jadi 45, unvulcanized rubber ni jadi 50. Eh? So maksudnya mana lebih elastik? Vulcanized ke unvulcanized? Okay, very good. Vulcanized eh. Okay. So, yang ni adalah buat eksperimen. Tak apa, nanti kamu tengok eh. So, saya akan bagi link ni kepada kamu. Saya letak dalam Telegram. So, kamu boleh tengok. So, kita dah habis kelas untuk hari ni. So, kamu punya kerja adalah siapkan latihan kertas 1, 2, 3 eh. Google Classroom. Yay. Thank you everybody. So, kita tamatkan kelas kita hari ni. Okay. Dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.